Blue. Green. Blue. Red. Black. Red. Yellow. Blue. Yellow. Yay! Pink. Black. Pink. Gray. Green. Woo!
blue. Black. Purple. Red. Green. Brown. Pink. Orange. Blue. Yellow. Red. Yellow. Pink. Green. Black. Three.
4. Yay! 5. Yay! 6. Yay! 7. Yay! 8. Nine. Yay! 10. Yay! Red. Green. Yellow. Blue. Yay! Yellow. Blue. Gray. Red. Red. Green. Yellow. Pink. Black. Orange. Purple. Yellow. Red. Green. Black.
Blue. Yellow. Brown. Purple. Pink. Black. Green. Blue. Red. Brown. Red. Pink. Yellow. Red. Yay! Yellow. Pink. Orange. Yay!
Green. Yay! Indigo. Purple. Yay! White. Yay! Brown. Gray. Yay! Black. Yay! Green. Black. Brown. Orange. Yay! Blue. Red. Yellow. Yay! Pink.